Jim, dia tak tahu push button. Start. Oh, ah, lagi satu. Jim, oh, kereta dah dapat. Start tahu ke? Reverse tahu ke? Ni pelik je kan? Bila terakhir? Hujan, jaga bagus. Tu dia. Daniel dengan aksinya. Kacik tak ada nak celebrate. Dah tak? Ya. Sebab sebab nak surprise kat kat Mona kan? Ade! Tot. Dah siap dah, tu boleh masuk makan. Okey. Hari nak kereta tu juga. Ah, kereta ni kena tanya Sabina. Gentu dah jadi Sabina punya. Kak Mina punya Sabina Gentu. Putih. Faris Gentu Orange. Tu dia, kita saksikan kakak mabuk steering. Kakak mabuk steering. Ceng-ceng. Ceng-ceng. Ari. Kakak tolong papa ambil baju kotor papa letak kat belakang. Dengan sweater semua. Tolonglah. Tak datang. Sini. Nak buka ke? Ini. Tengok mileage. Oh, lupa. Go on. Mana balik dia tu? Adik, tapi dia. Adik, tapi. Mana? Mana mileage dia? Mileage dia. Jom. 54 mileage. 54 mileage ni. Yalah. Ambilkanlah ambil tu. Memang dah ambil tadi dekat office tu baru 5. Yalah, dia baru keluar kan. Cantik. Kenapa tak nak kasi tipe? Cantik. Yalah. Lagi banyak? Nak auto. Boleh auto ke boleh? Jadi aircon dia. Kan auto. Kalau nak dengar radio tu. Dia ada TV ke apa? Tak ada. Kalau kita connect dengan phone boleh lah. Kalau connect dengan phone boleh lah. Bagi phone punya tu kan, sebab kita ada apa ya, bluetooth ya, radio. Canggih. Yeay, boleh tekan tu clip off. Tekan, tak payah angkat, tekan je clip, tekan clip dia pusing. Bawa lagi tekan katil, tarik katil tepi adik.